Sacrsil. Grass. Yish. Yish. He. Lar. Lar. Animal. Vat. Vat. To sow. Kiva. Kiva. My leg. Kudia. Kudia. Your ear. Diago. Diago. Town. Rush. Rush. Fast. Kanga. Kanga. Corn. Say. Say. Ear. Ears. Ears. Machete. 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 Butterfly. Vegit. Vegit. Owl. Thumb. Thumb. Little bird. Money. Money. Male. Ngul. Ngul. Yesterday. Night. Night. He is. Lajni. Lajni. She. Live. Live. Turkey. With ngul. With ngul. Then. Chirwa. Chirwa. Now. Nare. Nare. Our shoulder. Rujukdan. Rujukdan. Fence. Rech. Rech. Way. Nai. Nai. Green. Nga. Nga. My sister. Siana. Siana. Go to drop it off. Huesani. Huesani. It burned. Huekni. Huekni. House. You. You. Wood. Yag. Yag. February. Febrer. Febrer. Arrow. Fletch. Fletch. John. Juan. Juan. Box. Kaj. Kaj. I'm going. Cha. Cha. Little. Vichy. Vichy. Rain. Nishia. Nishia. Fire. He. He. Lifted. Lesa. Lesa. Here. Re. Re. Snake. Well. Well. Grandfather. Bail. Bail. Shirt. Hamang. Hamang. You. Labio. Labio. Mouth. Rua. Rua. I plant. Suvinya. Suvinya. Moon. Veu. Veu. Turtle. Veu. Veu. Fish. Vel. Vel. Snake. Vel. Vel. Bean. Zia. Zia. Coca. Zia. Zia. Oaxaca. Lua. Lua. My face. Lua. Lua. Sun. Wish. Wish. The day after tomorrow. Wish. Wish.